PoliTV. Politeknik Malimau mengadakan PMM Good Talent yang dianjurkan oleh pelajar khusus pengurusan acara semester 6 yang diadakan di Dewan Platinum pada jam 9 malam. Performance malam ni saya nampak better sebab ada yang datang bertanya dengan saya cakap nak improvise macam-macam dia nak buat. So saya cakap dia nak buat better daripada semi final. So saya cakap okey boleh buat, dan apa yang saya nampak memang bagus daripada yang sebelum untuk semi final. So saya ucap tahniahlah untuk yang juara tempat kedua, tempat ketiga dan persembahan terbaik. Semuanya keputusan juri adalah mutamat. Kita bincang apa yang kita nampak, apa yang diorang bagi, apa yang bakat diorang ada, diorang bagi kita, itulah yang kami nilai. Pada tarikh 12 Januari 2017, seramai 20 orang peserta telah terpilih ke pusingan separuh akhir yang telah diadakan di Restoran Kristal Politeknik Malimau. Manakala 10 orang peserta sahaja yang berjaya ke peringkat akhir. Ini adalah pertama kali kami buat persembahan dekat Dewan Platinum, dan lagi satu kami buat persembahan kepada halayak ramai yang lebih daripada 300 orang. Jadi perasaan gemetar kami itu sangat tinggi, jadi kami cuba untuk beri persembahan yang terbaik. Persembahan terbaik ialah Emilia, tempat ketiga telah dimenangi oleh Amiruddin, tempat kedua dirangkul oleh Haris, dan Trio Baskus telah dinobatkan sebagai juara PMM Good Talent. Sekian laporan saya dari lokasi Politeknik Malimau, AQILAH, PoliTV, Southern Chapter.